Setiausaha Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu Ban Ki-moon melabelkan pencerobohan Israel ke atas Gaza sebagai satu keganasan. Ki-moon dalam sidang media bersama dengan Menteri Luar Qatar Khalid Al-Attiyah mendesak Israel melakukan usaha yang terbaik bagi melindungi orang awam. Gesaan itu dibuat masuk hari ketiga serangan darat tentera rejim yang menyaksikan korban meningkat dengan mendadak. Malah ribuan penduduk awam Palestin terpaksa meninggalkan kawasan Sijayah yang musnah teruk akibat serangan tentera Zionis. Dalam pertemuan yang turut dihadiri Amir Qatar Sheikh Tamim Hamad Al Thani itu, Ki-moon sekali lagi mengulangi gesaan agar keganasan segera dihentikan. I was en route to Doha. Dozens more civilians, including children, have been killed in Israeli military strikes in the Sijayah neighborhood in Gaza. I condemn this atrocious action. Israel must exercise maximum restraint and do far more to protect the civilians. I repeat my demand to all sides that they must respect international humanitarian law. The violence must stop now. Dalam pada itu, Khalid menegaskan Qatar mengecam semua tindakan ganas Israel terhadap Palestin. Beliau juga memberitahu tidak kira apa syarat untuk gencatan, yang paling penting adalah keadilan dapat ditegakkan.